Nak pakai spek multifocal tapi mahal, harga sampai RM1,000 lebih? Jangan risau, sempena Ramadan Raya bersama Danyang, kami nak bagi harga RM899 saja. Terlajak jimat. Dengan harga RM899 ni, anda akan dapat 1, 2, 3. Taklah, 5 kelebihan. Yang pertama, bingkai fleksibel. Yang kedua, cermin selesa pakai. Yang ketiga, waranti power selama 40 hari. Yang keempat, percuma cek mata bernilai RM200. Yang kelima, free sampur raya eksklusif daripada Danyang Automatry. Bagi anda yang ada masalah di atas, nak dapatkan combo terajak jimat atau cermin yang selesa, terus hubungi pegawai khidmat pelanggan kami.